Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Okey, hasil pagi ni. Ish. Adik. Cuba gini. Pum. Cuba gini. Alhamdulillah. Banyak juga. Eh, kali ini dia. Keli. Okay, ni keli belah. Ni keli kampung. Sebab dia ada bintik-bintik. Yang ni keli kayu ni. Ni keli lembut, ni keli kayu. Ni sepat. Sepat benua. Puyu. Okay. Alhamdulillah, terbaik.